kita sebenarnya bila kita berada di media sosial kita kena ingat dalam bahasa Arab disebut al-qalam ahadul lisanaini pena kita tulisan kita salah satu daripada mulut kita jadi tetapi pena ni lebih berbahaya daripada mulut sebab kalau saya bercakap dengan Syafiq kita mungkin dengar dua tiga orang saja ya hmm. tetapi media sosial puluhan ribu boleh tahu keaibannya seseorang Allah jadi hmm. sukar kalau kita nak mohon maaf kepada orang tu pun dia rasa sukar untuk memaafkan. Hmm. Tetapi kalau kita tuduh dia uh, one by one macam tu mungkin yang paling tahu kawan-kawan, mungkin kita boleh maafkan tuduhan seseorang. Tetapi kalau di FB, di IG, di media sosial, macam mana kita nak pastikan orang yang dengar dahulu tuduhan yeah. tersebut dia boleh dia boleh tahu maklumat yang baru? Hmm. Apa jaminan dia? So ini yang kita kena berhati-hati sebab tulisan kita ini lebih berisiko daripada mulut kita. Tulisan ini sangat berbahaya sebab dia kekal. Man kata baqarra. Tulis ni kekal. Kalau mulut ni mungkinlah dihilang begitu kita pun lupa. Yeah. Mm -hmm. Tetapi dengan tulisan ini sangat sukar. Dan di segi sudut risiko pun orang boleh saman kita. Allah. Mm -hmm. uh, kalau mulut mungkin pembuktian kena ada rekod, ya, recording dan sebagainya. Kena ada Dulu mungkin kita ada radio kecil tu boleh rekod kan Aa, Sekarang guna Saya. handphone Tetapi tulisan tak perlu orang snap je Dan beberapa kes sudah dibawa ke mahkamah Hasil daripada tuduhan dan orang snap di media sosial kita Jadi kita melihat bahawa perlu ada kesedaran umum Bahawa kepertanggungjawapan di atas tulisan kita Perlu diberikan uh, kesedaran yang tinggi Sebab Kadang-kadang orang tak berasa benda tu berdosa Kami di jabatan uh, mufti telah uh, Keluarkan risalah Qazaf Dan banyak komen menyatakan Kami baru tahu Qazaf ini dosa dia besar Subhanallah Ramai yang tidak sedar So saya ingatkan bahawa Bukan kita macam mengecam masyarakat Tidak, tapi kita adalah Nazirul Mubin, kita nak bersifat Peringatan, kita sayang masyarakat kita Cubalah elak daripada Kita buat tuduhan liar dan akhirnya kalau orang tuduh kita, jadi backfire, orang tuduh keluarga kita, kita yang merana. Jadi mulakan dengan diri kita, banyakkan husnul khusus cegah kemungkaran melalui ruang yang tepat, laporan kepada polis ataupun kepada mereka yang pihak berkuasa, jangan kita simply letak di media sosial kita insyaallah jilasan uh, saya bersama bagaimana hari ini kita kalau menggunakan media sosial ni uh, perlu berhati-hati apa yang kita type, apa yang kita like apa yang kita follow kan dan berhati-hati dalam apa yang kita lihat pada hari ini di mana sarana Islam itu memberikan peranan penting supaya kita ambil uh, tahu melalui proses yang kita katakan dari sudut uh, tabayunnya di situ kan dan kalau yeah. tak pasti tu jangan kongsi. Ha itu yang, yang penting kan. tu kan. Ya. Mak Ghazali Imam Ghazali hmm. kata Syafiq. Ya, yeah, ya. Yeah. Allah Taala tak akan tanya kita kalau kita tak maki Firaun. Tetapi Allah Taala katanya bila kamu maki seorang muslim. Contoh kalau saya hina Syafiq dan saya tuduh. Itu saya kena bawa main bukti pada hari kiamat. Tetapi saya tak pernah hina Firaun yang masuk neraka pun itu tak disoal pada hari kiamat. <laughs> Allah Allah kan sangat-sangat penting dekat situasi eh, supaya kita faham kan eh, bagaimana kedudukannya dan juga uh, pendekatannya kita sesama masyarakat supaya menjaga institusi masyarakat itu eh, keadaan kita apatah lagi kita sesama Islam ha, perlulah lagilah kena menjaga aib masing-masing tu ha kan kalau kita sesama Islam cepat-cepat tutup aib ha, antara kita itu masya-Allah baik sebagai hujung inilah saya bersama mungkin sedikit pesan-pesan dan juga saranan saya bersama apa apa langkah-langkah pencegahan dalam Islam bagi mengelakkan perbuatan dan khazafnya. Apa yang umat Islam perlu hindari? Silakan. Baik saya menasihati masyarakat Muslim di Malaysia binalah sikap toleransi dan kasih sayang. Bila kita bertoleransi kita boleh maafkan orang. Dan hari ini saya menyuruh kepada semua masyarakat Islam maafkan orang yang kita marah dan kita mohon maaf kepada mereka mudah-mudahan kita menjadi masyarakat yang kuat. Yang kedua mesti diperkasakan undang-undang bagi mereka yang tidak pisah dengan nasihat, mereka kena dengan tindakan undang-undang. Yang ketiga, marilah kita sama-sama berusaha membina masyarakat bekerja, masyarakat yang bergerak. Membina hubbul watan minal iman. Bila kita cinta negara, kita jaga negara kita macam kita jaga rumah kita. Akhirnya, bila kita sayang negara kita, kita sayang masyarakat kita. Kita cuba jadikan masyarakat kita aset, semua orang aset termasuk banduan, termasuk OKU, itu aset negara yang boleh menghasilkan pendapatan kepada negara dan menghasilkan keamanan kepada negara. Itulah sebagai nasihat daripada Al-Faqir ilallah. Fawas Fadid. Terima kasih di atas jemputan. Ya, Masya Allah.